Akta 886 perinci tanggungjawab penyedia lesen sedang dibangun MCMC Sebanyak 10 instrumen subsidiari di bawah Akta Keselamatan dalam talian 2025. Akta 866 sedang dibangunkan Suranjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC bertujuan memperincikan tanggungjawab penyedia perkhidmatan belisin dalam menguruskan isu kemudaratan dalam talian. Menteri Komunikasi Datuk Fahmi Fazil berkata instrumen subsidiari itu merangkumi peraturan dan kod yang memberi tumpuan khusus khusus kepada perlindungan kanak-kanak dalam talian dan pengurusan risiko digital. MCMC kini sedang mengkaji keboleh laksanaan kaedah pengesahan umur dan identiti pengguna secara praktikal di platform dalam talian. Langkah ini bertujuan mengurangkan risiko pendedahan kepada kandungan mudarat terutamanya bagi pengguna kanak-kanak serta mencegah penipuan dalam talian katanya di Petik Harapan Madani. Bila berkata demikian pada sesi penggulungan rang undang-undang perbekalan 2026 peringkat dasar di Dewan Rakyat pada Isnin. Mengulas berhubung cadangan levy demokrasi yang diutarakan oleh Syahrezan Johan PH Bangi Fahmi berkata, kerajaan akan membuat kajian terperinci bagi melihat kesesuaian pelaksanaan mengikut rangka perundangan sedia ada Pada Ogos lalu, Ahli Parlimen Lembah Pantai itu berkata, Kerajaan telah mengubal Akta 866 itu bagi meningkat dan menggalakkan keselamatan dalam talian di Malaysia serta mengawal selia kandungan yang memudaratkan. Kerajaan juga telah mengubal Akta Keselamatan Dalam Talian 2025 atau Akta 866 bagi memperkukuh keselamatan dalam talian di Malaysia. Akta ini bertujuan untuk mengawal selia kandungan memudaratkan serta menetapkan kewajipan dan obligasi bagi penyedia pemberi perkhidmatan aplikasi, pemberi perkhidmatan aplikasi kandungan dan pemberi perkhidmatan rangkaian yang dilesinkan. Ketika ini, MCMC sedang membangunkan 10 perundangan subsidiari di bawah Akta 866 yang akan memperincikan tanggungjawab penyedia perkhidmatan yang dilesinkan dalam mengurus kemudaratan dalam talian. Selain itu, beliau berkata kerajaan juga akan menubuhkan jawatan kuasa keselamatan dalam talian yang berfungsi untuk menasihati dan memberikan syur kepada MCMC mengenai perkara-perkara berhubung keselamatan dalam talian. Penubuhan jawatan kuasa keselamatan dalam talian akan diuruskan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan reformasi institusi yang keanggotaannya terdiri daripada pelbagai pihak berkepentingan termasuk wakil daripada penyedia perkhidmatan belisin dalam perkembangan yang lain kerjasama antara Persatuan Penghantar Ekspres Malaysia AMEC dengan Polis Diraja Malaysia PDRM dan Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM adalah penting bagi menangani isu salah guna perkhidmatan Korea untuk kegiatan jenayah termasuk pengedaran dadah Menteri Komunikasi berkata kerjasama itu akan membolehkan pemain industri Korea memahami isu itu dengan lebih menyeluruh sekaligus mengambil langkah tepat dalam menyelesaikan kelompangan yang wujud. Beliau turut berkata keselamatan industri Korea perlu menjadi keutamaan dengan mengambil kira perkhidmatan penghantaran yang pantas dan efisien kini mula disalahgunakan oleh penjenayah kita mesti bermula dengan berdasarkan fakta, data dan laporan daripada tindakan yang telah diambil pasukan keselamatan seperti PDRM melalui Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN. Dari situ, kita dapat melihat modus operandi penjenayah. Sekiranya ada kelompangan dalam proses yang disalahguna, maka kita minta sektor kurier mengambil tahu dan segera selesaikan katanya di petik media perpaduan. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan sambutan Hari Korea Negara 2025 pada Sabtu. Fahmi yang juga jurucakap kerajaan perpaduan berkata hasrat menjalinkan kerjasama lebih erat antara PDRM dengan syarikat Korea itu turut disampaikan oleh pengarah JSGN Bukit Aman Datuk Husin Omar Han untuk permulaan saya minta AMEC mengadakan pertemuan serta perbincangan dengan JSJN dan pihak kastam bagi memahami isu ini dengan lebih menyeluruh. Pada masa sama, AMEC juga perlu memastikan syarikat yang menguruskan pusat-pusat penyisihan barang hantaran mempunyai cara terbaik untuk membuat saringan lebih tepat bagi mengelak perkhidmatan rangkaian kurier kita disalahgunakan oleh penjenayah hujannya lagi Terdahulu pada majlis tersebut, beliau turut melancarkan Kod Amalan Perkhidmatan POS atau CPPS iaitu dokumen yang kali pertama dikeluarkan sebagai piawaian operasi kepada industri kuria negara. Ia bagi memastikan perkhidmatan berkenaan terus relevan, cekap dan berintegriti dalam mendempani cabaran era digital. Menurutnya lagi, CPPS yang dibangunkan Postal Forum telah diluluskan MCMC pada tahun lalu setelah konsultasi menyeluruh bersama pemain industri. Saya berharap semua penyedia perkhidmatan Korea dapat memastikan kod amalan ini dimasukkan dalam prosedur operasi standard SOP syarikat masing-masing. Namun, kita juga faham mereka memerlukan sedikit masa untuk meneliti dan mengubah suai mengikut kesesuaian syarikat. Kita serahkan kepada Postal Forum untuk itu jelasnya. Pada majlis sama Fahmi turut menyaksikan majlis pemerintahian surat kolaborasi antara Shopee Mobile Malaysia Sendirian Berhad dengan rakan Korea. Ia menyaksikan platform e-dagang itu akan menggunakan lebih banyak syarikat Korea tempatan untuk menghantar barangan pelanggan. Syarikat Korea terbabit ialah GD Express Sendirian Berhad, GDEX. Citylink Express Malaysia Sendirian Berhad Post Malaysia dan SPX Express Malaysia Sendirian Berhad Inisiatif melalui MCMC dengan sokongan AMEC serta rakan industri bawah rangka kerja perkongsian rangkaian Korea CNSF itu merupakan yang pertama di ASEAN berpaksikan perkongsian kapasiti, kolaborasi data dan kecekapan operasi antara pemain tempatan dan antarabangsa sekaligus membantu memastikan persaingan lebih adil. Pada majlis itu juga, Fahmi turut menyampaikan anugerah tokoh industri Korea 2025 kepada Muhammad Syahirul Amin Kamarudin dari Skynet Worldwide Malaysia Sendirian Berhad. Manakala SPX Express Malaysia sendirian berhad dipilih sebagai pemenang anugerah My Courier dengan penarafan 4 bintang. Terima kasih Syabas dan Tahniah Kerajaan Pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim selaku pengurusi ASEAN 2025 dalam menjalankan tanggungjawab kalian bersama dengan penuh amanah dan adil selari dengan konsep madani. Teruskan usaha dan kerja kalian mengembudi negara, membaik pulih ekonomi, memastikan perkhidmatan kuria bertambah baik demi memberi keutamaan penting kepada kesejahteraan rakyat dan negara tercinta. InsyaAllah. Amin amin ya rabbal alamin.